Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ada dapat banyak permintaan nak cerita pasal contactor. So, banyak yang tanya diagram, macam mana nak wiring. Aku tak boleh nak jawab secara khusus sebabnya contactor ni sangat banyak jenis, sangat banyak jenis diagram. Dia bukan macam relay ni. Ni relay 5 kaki, relay 4 kaki, relay signal, delay relay. Itu je basically. Tak banyak lah. Maknanya wiring diagram dia pun kita tahu mana coil, mana input, mana output, mana normally open, mana normally close. Secara fungsinya relay, ni relay, ini contactor. Relay contactor cara kerjanya lebih kurang sama. Cuma contactor ni sangat banyak jenis, sangat banyak possibilities wiring yang kita boleh buat. Kita boleh buat guna untuk dia control motor, control lampu, control switching board, sangat banyak lah. So basically kita start dengan apa itu contactor. Secara asasnya contactor fungsi dia sebagai switching. Sama juga dengan relay. Ini relay, ini contactor. So digunakan untuk mengawal litar, putuskan litar, sambungkan litar, ataupun switch over litar. Beza contactor dan relay adalah relay biasanya digunakan untuk voltage yang rendah dan juga untuk load yang rendah. Walaupun anda akan rasa macam 80 load DC tinggi, sebenarnya itu adalah kategori rendah lah. Berbeza dengan relay. Relay ni kita boleh guna untuk 230 volt, 100 amp, 80 amp, 20 amp, which is loadnya adalah lebih besar daripada relay punya kemampuan. So perbezaan utama saiz lah. Biasanya relay pun saiz ini standard. Paling besar relay pun lebih kurang saiz inilah. Ini besar, antara relay besar yang ada kat pasaran sekarang lah. Contactor ini adalah saiz paling kecil. Dia ada lagi besar, tapi ini paling kecil contactor pun. Anda compare dengan relay pun dah boleh nampak beza. Yang kedua perbezaan adalah load capacity. Macam saya cakap tadi, relay load capacity dia biasanya kecil lah, dan biasanya digunakan untuk DC. Ada AC load, AC relay. Saya tengok ada tak. Yang ini 30 amp. Okey, ni AC relay. Ini AC relay. Ini DC relay. So, anda tengok pun saiznya walaupun AC masih kecil. Yang ni boleh menanggung 30 amp. 30 amp punya beban. So, still masih kecil. Ini boleh menanggung spek. Alamak, mataku silau lah, tak nampak. Ini 20 amp. Sebab ni guna untuk motor je. Tapi secara umumnya contactor memang bebannya boleh lebih tinggi lah. Paling tinggi yang aku pernah dengar, paling rendah 20 amp biasanya contactor. Paling tinggi dalam 12,000 amp. 12,000 amp ada aku pernah dengar. Pernah tengok lah. Selain tu beza lagi beza dia. Okey, relay bila dia energize coil, ini dalam coil boleh nampak tak? Ini dalam, bila dia energize coil, kontaknya hanyalah ditarik oleh plate itu. So normally open, normally close punya contact. Contactor
dia menggunakan sama juga magnetic coil, electromagnetic coil, cuma dia dibantu dengan spring. Boleh dengar bunyi plunger ni. So dia ada spring kat dalam. So ini yang membantu kontak yang lebih bagus. Kalau dengar bunyi dia engage coil pun, engage contact pun memang akan kuat lah. Nanti kejap lagi kita tunjuk. So ada relay-relay yang mempunyai function tambahan. Disebabkan bukan relay, contactor. Relay biasanya tak ada perlu perlindungan daripada arc. Arc bahasa Melayu apa? Spark lah. Bila contact on off dia boleh ada spark. Relay tak perlukan protection tu. Contactor dia ada concern berkenaan dengan arc. So biasanya dia ada function arc suspension lah. Bila on dan off mengurangkan kerosakan kepada equipment. Aku ada cari antara contoh kenapa aku tak boleh bagi definite jawapan wiring contactor nak buat macam mana. Ada dia punya banyak pin out Aku tunjuk sikit lah. Ok, ni antara wiring diagram yang ada. So yang ni dia punya coil. Yang ini dia punya input dan output lah. So yang ni semua normally open base. Yang ini 1 normally close, 3 normally open. Ini 3 normally open. Tak ada base contact lah. Yang ini ada base contact First tadi ada base contact. Maknanya voltage AC macam mana nak cakap itu explain kemudian lah. Lepas tu normally open 4 pole. Yang ni 2 normally open, 2 normally close. Yang ni pole reversing 4 pole dengan normally open contact, 4 pole dengan normally open, 3 normally open, 1 normally close. Tu yang cakap sangat banyak. Aku nak explain pun banyak. Dia kena lebih mendalam lah. Cuma ini aku akan cover basically asas. So configuration dia punya contact ni akan berbeza-beza lah. Cuma dia bekerja lebih kurang sama. Maknanya anda akan ada contact untuk coil. Biasanya dilabel dengan A1, A2. Nampak? So ini A1, A2 untuk energize coil pada pin 2 ni. Kemudian yang ini untuk ini 2 normally open, 2 normally close. So ini kita dah set pada connectivity. So ini adalah normally open punya kaki, normally close, normally close, normally open. So untuk test normally open ni kita letak sekejap. Okay, untuk test normally open ni, ini kita panggil plunger warna biru tu. So bila kita tolak, dia simulate coil. Alamak, tutup pula. Dia plunger ni dia akan simulate bila coil energize. So sekarang pin yang ini, pin nombor 1 dan 2 ni adalah normally open. So bila kita energize coil, dia akan close. Yang ini pula pin nombor R1, R2, dia adalah normally close. Bila kita energize, dia akan putus. So ni coil tak energize. Bila kita coil energize, dia akan disconnect. So ni adalah normally close punya pin.
So jenis-jenis lain pun ada yang jenis screw, ada yang jenis pakai speed connector. So banyak jenis lah. Ini coil bila energize, belanja akan on. Ini akan contact. So kita tunjuklah satu sampel diagram, satu sampel wiring menggunakan relay ni. Dua normally open dan dua normally close punya pin. Ok, ni antara circuit yang simple sempat aku buat lah. So ini AC input, AC, neutral aku dah connect ke pin ini. Live aku tak ada switch sekarang, so aku akan touch manual lah. Aku akan touch, so dia akan energize relay. So output aku buat kedua lampu. Satu lampu connected kepada normally open, normally close punya pin. Satu lampu lagi aku akan connect kepada normally open. Satu normally close, satu normally open. So apa akan jadi bila normally close punya pin yang kita sambungkan tadi, kita tak energize. Ok, bila kita on power supply, kita masih belum energize relay, contactor. So bila kita belum energize, tapi sini power supply dah ada output. Sekarang ini 240 volt AC, output adalah 12 volt DC. So output dah masuk ke contactor, satu kepada normally open, satu kepada normally close. Ni normally close, ni normally open. Wait. Normally close, normally open, normally close. So ni pun normally close, normally open. So input 12 volt sentiasa ada. Kita akan on power supply. Ini untuk bila kita switch, kita energize coil contactor. Ini output normally open, normally close, normally close, normally open. So ini adalah normally close punya bulb, ini adalah normally open punya bulb. Ini hanya akan hidup bila kita energize coil. Ini akan hidup bila kita tak energize coil. Tapi bila kita energize coil, ini akan mati. So kita bagi tengoklah. Nampak? Nampak kena jauh sikit. Ok, kita dah adjust kamera. Kita kasih on power supply, normally close akan hidup. Ini normally close. Ok, jangan terkejut lah bunyi dia. Kita energize coil, dia akan tukar. Ini normally open, dia akan close. Yang ni akan putus. Kita de-energize, dia tukar lagi. Okey, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.